Hello guys, hari ni aku nak buat pudding roti. First, sampai kena buat 2 cawan susu, 2 biji telur, 2 setengah sudu gula, 1 sudu butter, tapi jangan buat banyak sangat, nanti rasa berminyak, dan 1 sudu asam vanila. Kacau dan teuk tepi. Next, ambil bekas kita nak bakar pudding roti. Lepas tu, sapu sikit margarin tepi-tepi dia. Hari ni kita tak mau bagi dia melekat, tapi dia memang tak melekat pun. Sajalah bagi cukup syarat. Next, sampai kena cari-carikan roti. Koyaklah kecil besar, tak kisah. Petuang-petuang adunan susu tadi datang roti. Kacau-kacau sikit, betul patah sikit, baru masuk oven. Bakar suhu 200 darjah Celsius selama setengah jam. Untuk dia punya sos custard, ambil bolehlah 1.5 cawan susu. Gula buh banyak mana nak, buh banyak sikit mati cepat. Alang-alang bulan puasa taklah kena sebat. Asam vanila 1 sudu, tepung custard 2 sudu. Tu memang aku tak berupa nak apa sebab tepung custard ni memang kelar kuning lah. Kacau-kacau-kacau, bagi dia sebati, baru membuka api. Kacau lagi sambil masak sampai jadi likat macam ni, siap lah. Pikat kita punya roti. Kita tengok bahagian atas tu macam kukur-kukur tu, waktu dia dah caramel. Kat bahagian bawah pun dia macam lembek-lembek sikit. Dan makanan ni sesuai lah kalau hampa nak buat moreh. Dok pun buka puasa tengah hari. Cik dah.